Kalian dasar beri kepada mereka segala kehormatan. Allah Ta'ala tumbuhkan balok di negeri mereka. Allah Ta'ala tumbuhkan batu-batu di negeri mereka. Allah Ta'ala yang letakkan lugar di negeri mereka. Allah juga letakkan petrol di mereka. Maka kenapa orang lain beri dulu kepada perantan, kepada mana lah perantan beri balik kepada perusahaan. Bukan dia beri kepada kita, kita belum beri. Jadi orang ini semua kena faham bahawa atas dunia ini tidak kita yang berkata. Allah bebas. Sejahat-jahat manusia di muka dunia kita pergi faham. Akhirnya Allah selar dalam hal. Sejahat-jahat manusia di muka dunia kita pergi nabrut. Kalau ada masukkan nyamuk saya dalam lubang diri. Lubang diri menyebabkan tanpa aku. Sejahat-jahat manusia di muka dunia kita pergi aku jahat. Aku sudian. Akhirnya kena selar. Kena lempar dalam. Jadi kalau perang kalau ada kuat kalau ada musnahkan kita waktu tidak perang lebih mudah kalau musnahkan kepada beri harta kantan kepada perang beri harta kantan kepada perang beri pada sahabat kepada sahabat beri pada sahabat kepada sahabat yang ada kita tiga bagaimana kita beribadi kepada pusat ini kalau ada semua kita bisa doa dia memang supaya anak orang mati dalam negeri faham dengan hadalah dalam negeri hadalah dari Allah hadalah negeri, hadalah lagi wala. Mereka boleh hadalah terus kawalan. Ini yang boleh kena korbankan dalam dunia kita, korbankan dalam dunia kita. Orang lain yang berusaha, lantai di sebut-sebut negeri miskin. Dia negeri miskin, kaya miskin. Kenapa? Kok miskin itu terutama miskin. Ini luar daripada Nisra Gastri, luar daripada Pertanian Gastri. Daripada insyaAllah, daripada semangat, semangat kayu, kita teruslah bawa. Nabi kita berkata kepada Tuhan yang memberi korban kepada Islam. Tiga tahun Nabi Muhammad ISA, dia pun cuman kali. ISA kita sekarang ini boleh makan, boleh minum, dan tak boleh, boleh makan. Tapi Nabi Muhammad lagi ISA berkata korek dalam cuman kali tiga tahun untuk dulu. Akhirnya, nak cakap dengan orang yang mengungkapkan bersama. Wisata kepada orang yang berkata siapa. Nak jual barang orang kita pada orang, orang tak nak beli. Nak beli barang orang yang orang tak jual. Teruk, ini Nabi Muhammad, 3 tahun. Lebih terbaru. Tapi Nabi Muhammad, bagi Nabi kita punya masalah. Yang cekat, bapak, yang cekat, tapi sekalanya. Segala-gala masalah yang sudah berusaha sekali. Dan Nabi Nabi Muhammad, boleh bagi semula. Teman-teman, dalam hadir yang ini, kita dapat. Ya, pada sejarah. Nabi Muhammad, bagi semula. Teman-teman, dan dalam Allah yang hari itu berjalan Nabi Muhammad inna amwalakum haram alaikum Nabi Muhammad Allah kepada Allah dan Nabi Muhammad tentu segala-gala masalah dunia masalah masyarakat yang kita bagi agama dan politik mesti lain dan yang menjadi agama lain politik lain bagi orang kanan Inggeris dan sebagai orang kanan Allah supaya bila terbir kita terbir maka agama semakin lama semakin hilang takwa kepada Allah semakin lama semakin hilang pada kita dan terpisahkan kamu daripada hidup kita daripada politik. Seakan-akan kita yang buat dunia, bahkan kita yang buat dunia, bukan Tuhan. Kalau Allah buat segala galanya, dia akan melalui sampah kuali, sampah kuali kita pada buat anak anak kita menjadi Tuhan. Esok itu lebih ini kawan yang saya katakan. Salah, ilmu salah, ilmu sesat. Dan semuanya kita buat. Kalau boleh, tak mahu ilmu sesat. Ya, kalau ini sesat, ya, bisa bukan Allah daripada manusia Allah, daripada anjur Allah, daripada Allah. Nah, orang ini berkali gaya besar, berkali kuala kala, tapi berkali yang mencah sekali kecil ilmu, masih daripada rancangan jadi kuat oleh Zionis, rancangan kuat oleh Eropa, rancangan jadi kuat oleh Mesir dan Mesir. Karena kita ada yang Thank you.
luogo di terreno per il problema, dopo per le decine, dopo per il tema, ma c'è un tipo che rimane, vuol sentire che il modo per lo sotto, lo solitare che il terreno di lei, Saya nunggu masuk booking.